Banyak soalan yang timbulkan di atas sana. Apa yang penting kepada kita yang di bawah ini ialah satu kaedah perniagaan yang berbeza dengan apa yang berlaku di luar sana. Pada pandangan saya ialah satu masa, satu ketika mungkin pasar raya yang ada di Malaysia ini akan dipenuhi dengan... Uh, dengan uh, apa ni uh, uh, store ya yeah? uh, pasar raya menjadi store ke kepada barang-barang yang nak dijual ke seluruh dunia agaknya pada satu masa satu ketika mungkin ya yeah? uh, kerana perniagaan uh, online ini e-commerce e-dagang ini sudah uh, uh, semakin uh, popular uh, bukan hanya di negara kita malahan di seluruh dunia saya berjumpa dengan Jack Ma Hmm. saya bergambar berdua dengan dia sekarang ni. Ya. Uh, orang lain bergambar dua orang lain kat belakang. Itu tak aci. Ini gambar saya hanya berdua dengan dia, nampak <laughs> Dalam satu bilik uh, sementara untuk pecah tanah di FTZ. Dan um, <coughs> rupa punya Jack Ma ni lebih kurang tinggi sama dengan saya ajelah, <laughs> tengok. Dan saiz badan dia serupa macam saya jelah walaupun begitu dia adalah manusia yang paling kaya di negara China. Negara China ada 1.3 bilion penduduk, 1300 juta orang penduduk dan dia ialah orang paling kaya nombor satu terkaya di uh, di uh, negara negara China. Dan um, uh, kita ni cuma ada 32 juta penduduk. 32 bahagi dengan 1300 ialah 2.2% Penduduk Malaysia ini ialah 2.2% sahaja dibanding dengan penduduk negara China. Oleh kerana itu, apa yang dibuat di negara China di FTZ adalah suatu perkara yang amat-amat baik dan di FTZ yang satu-satunya di dalam dunia di luar negara China ialah di Malaysia. Ketika Jack Ma berada di KLCC pelancaran sebelum pecah tanah, saya juga hadir. Uh, gambar juga pada ketika itu tapi orang ramai kat belakang lain <laughs> dan uh, yang kedua saya hadir dan saya sempat uh, berbual dengan beliau. Uh, beliau ni sebenarnya dulu cikgu ya. Saya nak beritahu saudara sekalian. Jack Ma ni cikgu bahasa Inggeris. <laughs> Bagaimana seorang cikgu bahasa Inggeris boleh menjadi orang paling kaya di negara China? Uh, kerana e-dagang, kerana e-commerce. Uh, itu itu punca ke kejayaan uh, beliau. E-dagang e-commerce Uh, bahasa yang lebih kecil daripada dagang e-commerce ialah um, yang istilah saya ialah nut and bowl. Nut and bowl ya. Yeah. Uh, niaga atas talian dan bisnes online. Nut and bowl. Pada awal tahun 2016, <coughs> pada akhir tahun 2015, saya dimaki hamun oleh netizen. Apabila saya <coughs> apabila saya sebut bahawa kita perlu ada dua kerja. Ah, wah. Dia kata ni menteri bodoh. <coughs> Ha, tapi saya menjelaskan bahawa maksud saya dua kerja itu ialah kerja yang satu lagi ialah niaga atas talian business online kalau kita menjadi cikgu daripada hari hari uh, hari Ahad sampai hari je hari Khamis ya kalau di negeri Kelantan ini hari Jumaat dan Sabtu kita boleh buat uh, niaga atas talian business online dan uh, kemudian kita boleh terlibat dalam e-commerce ini walaupun kita ada kerja tetap waktu malam dan sebagainya asal kita tidak ada uh, mengganggu kerja-kerja kita itu itu maksud saya. Kemudian uh, pada <coughs> akhir 2016 satu convention media sosial uh, satu convention peniaga-peniaga uh, uh, niaga atas talian bisnes online e-commerce ini berkumpul 3000 orang, 3000 orang di hadapan Perdana Menteri di KLCC. Ada menteri-menteri disebut nama satu-satu-satu, tiba, tiba sebut nama Ahmad Maslan macam histeria, saudara-saudara. <laughs> Lepas tu Perdana Menteri tanya saya, you kenapa popular sangat? <laughs> <laughs> saya kata, "Datuk Seri ingat tak nama saya disebut dalam kabinet, saya ditegur kerana menyeru orang supaya buat dua kerja, meniaga atas talian bisnes online. Yang 3000 orang tu pengikut saya lah tu saya. <laughs> <laughs> Jadi dengan lain perkataan saudara <laughs> uh, Apa yang kita buat ini adalah satu langkah yang tepat ya? Langkah yang tepat uh, Jadi uh, kita juga ada Jatuan apa ni uh, uh, NECC National E-Commerce Council Yang saya salah seorang uh, Jatuan kuasanya Dan kita memikirkan bagaimana untuk memperkembangkan E-Commerce dalam uh, Dalam <coughs> dunia ekonomi Di negara kita ini dan um, bukan hanya 1972 SME yang telah dipilih bukan itu sahaja ya saya nak beritahu kepada saudara, saudara sekalian angkanya akan ditambah dan terus ditambah Perdana Menteri menyebut apabila beliau merasmikan Semidex uh, pada hari uh, hari Selasa ya Selasa uh, SME hari Selasa baru-baru ni di <coughs> MyTech Malaysia International Um, Trade Exhibition Center di sebelah Menara Miti Perdana Menteri menyebut sehingga 10,000 PKS SME 10,000 PKS SME jadi dengan dengan perkataan bukan hanya 1972 yang telah dipilih uh, pilihan itu sentiasa diadakan tadi saya bisik dengan datuk Dr. Hafsah uh, <coughs> CEO SME Corp duduk uh, selang uh, satu uh, daripada seorang lagi Puan Suraya di hadapan yang ramai-ramai di atas itu saya kata betul ya ada pilihan lain pemilihan lain dia kata it is an ongoing process untuk memilih mana-mana lagi SME PKS untuk disenarai uh, dalam platform uh, DFTZ yang um, yang bersama dengan Alibaba <tuh> kalau sudah buka 2022 W.alibaba.com Dia ada 17 bahasa yang berbeza 17 bahasa yang berbeza Lepas itu dalam banyak-banyak barang Dia buka dia terus cari senarai barang Sudah ke type BUDU B-U-D-U <laughs> Orang Kelantan mesti cari BUDU tak ya eh? Kalau tak percaya buat sekarang <laughs> Ada senarai nama pengeluar BUDU Tapi saya tengok BUDU tu tak ada BUDU cap ketere Tak ada pengeluar BUDU Saya lihat itu bukan pengeluar BUDU tu itu agaknya cuma uh, trader ya yeah? dia trading budu tetapi dia bukan pengeluar budu mungkin uh, siapa tokek budu cak ketereh yang sentiasa pergi ke mana-mana pakai kain pelikat tu siapa dia <coughs> naik kapal terbang pun pakai kain pelikat dia tu <laughs> um, uh, dia tak tahu tentang platform Alibaba apa semua ni ada seorang tu yang diberitahu pada saya memula sales cuma ratusan ribu tapi bila masuk e-trade <coughs> masuk dalam golden listing yang kita bagi bagi apa ni bagi um, subsidi untuk masuk dalam golden listing e-trade Madrid uh, jualannya menjadi 3 juta jual apa bukan budu tapi jual gula melaka saudara, -saudara sekalian ya oleh kerana itu am um, perniagaan yang menggunakan online ini uh, sky is the limit ya uh, uh, begitu juga jadi usahawan <coughs> segalanya itu <coughs> langit adalah uh, sempadan tidak ada tidak ada sempadan keuntungan yang kita boleh perolehi uh, unlimited bukan macam gaji orang-orang yang yang makan gaji macam saya <coughs> uh, kalau makan gaji saudara sekalian uh, this is another quotation yang you should remember ya kalau saudara makan gaji <coughs> mati dan bangun tujuh kali mati hidup mati hidup mati hidup tujuh kali <laughs> kalau makan gaji tak akan jadi kaya sahabat. So, percayalah cakap saya ya mati tujuh kali dibangkitkan semula hanya makan gaji tak akan kaya. Kalau kaya tu rasuah lah jawabnya. <laughs> oleh kerana itu sudah membuat pilihan yang baik. <laughs> Tadi dalam rumusan diminta oleh Datuk Pa. Uh, rumusan diminta oleh Datuk Pa uh, uh, di hadapan uh, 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 yang di atas uh, dewan besar itu, saya kata <coughs> kalau kita nak berniaga ni kita kena tahu ilmu, ilmu perniagaan. Ada orang tanya saya, saya nak jadi usahawan, apa nasihat? Saya tak ada modal. Saya kata modal pertama jadi usahawan ini ialah ilmu. Sekarang ini ilmu dan maklumat semua di hujung jari saudara sekalian. Ya. Kalau kita nak mencari segala dana, tabung-tabung yang ada, kita buka www.business.my. B-I-S-N-E-S-T. My. Semua tabung ada dalam itu www.teraju.gov.my dan di bawah teraju.gov.my itu ada business.my ya. business.my B-I-S-N-E-S-T Nest itu ialah sarang lah sarang perniagaan business dan kalau kita nak belajar e-commerce ada 70 modul 70 modul percuma belajar e-commerce di mana? www.goecommerce.my www.goecommerce.my -e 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 yeah? www.goecommerce.my dirancang oleh Datuk Musaffa Muhammad bersama dengan Datuk Yasmin dan juga Datuk Afsah uh, belum lama lagi dan kita boleh lihat di situ dan kita ada 70 modul tak silap saya belajar Uh, dan dia bagaimana kita untuk menjadi usahawan e-commerce ini Jadi <coughs> segala maklumat di hujung jari Jangan lupa tentang pengurusan perniagaan saudara, ya, Pengurusan perniagaan Pengurusan macam-macam Pengurusan keuangan Pengurusan sumber manusia Pengurusan pengeluaran Pengurusan pemasaran pengurus Pengurusan um, Apa lagi ya uh, Perkilangan Sekarang ini kita satu lagi jangan lupa Ialah kalau kita terlibat dengan kilang Jangan lupa tentang uh, smart factories Smart factories Apabila kita cerita industrial revolution uh, IR 4.0, dia melibatkan smart factories, smart office, smart homes, smart logistics yang segalanya smart. Dan uh, kita jangan tertinggal tentang perkara yang seumpama ini. Ilmu cukup penting. Pada ketika yang sama, pengurusan risiko juga penting. Ya. Um, the higher the risk, the higher Uh, the higher the return itu selalu kita menyebut tentang itu tapi risiko ini ada orang merumuskan sebagai PES uh, political, economic, social, technological, technological risk sebenarnya bukan empat itu saja risiko ini berpuluh risiko perniagaan hati-hati tentang perkara itu jangan terjebak uh, terhadap risiko-risiko hanya kerana kita tidak punya ilmu yang mencukupi dan maklumat yang mencukupi tentang perniagaan. Itulah sedikit perkongsian. <tuh> Bila saudara men mendengar ucapan saya ini, saya rasa saudara ada satu rumusan tentang diri saya, Rupa rupanya timbalan menteri ni tak adalah sebodoh yang dikata oleh media sosial <tos> <tos> saya mangsa media sosial <coughs> apa yang saya tak cakap <coughs> baru-baru ni ada ke sebut. <coughs> letak nama gambar saya lepas tu nama Ahmad Maslan kerajaan menaikkan harga minyak untuk mengurangkan kemalangan jalan raya <coughs> lepas tu saya pun letak situ fitnah bodoh saya kata <coughs> Dalam fitnah bodoh pula Pertama saya tak sebut tentang perkara itu Saya tak pernah sekali pun sebut tentang perkara itu Yang kedua Saya tak jaga lagi minyak ni Dulu saya di kewangan Sekarang saya jaga miti Yang ketiga saudara sekalian ni lah Kalau nak fitnah orang tu bijaklah lah sikit ya. Ini memang fitnah bodoh Sebab kerajaan tidak menaikkan harga minyak Kerajaan mengapungkan ya, Mengapungkan harga minyak Kalau minyak dunia turun, turun Kalau minyak harga naik, naik itu dia kerajaan tidak menentukan harga minyak harga minyak ditentukan oleh uh, supply and demand harga minyak ditentukan oleh harga minyak antarabangsa ada orang marah ni apa hal tetap minggu berubah harga ya beratur apa semua sebab mereka tak tahu apa yang berlaku berada di luar negara hari-hari harga minyak berubah siapa-siapa yang pergi luar negeri tahu ya hari-hari harga minyak berubah dan petrol station A berlawan dengan petrol station B berlawan dengan petrol station C uh, pengguna boleh memilih satu masa satu ketika mungkin kita akan sampai pada ketika itu bahawa harga minyak akan berubah setiap hari dan petrol station antara petrol station akan berlawan antara satu sama lain mungkin satu masa satu ketika begitu kenapa kita uh, berhentikan subsidi minyak kenapa kerana subsidi minyak ialah subsidi bodoh saudara sekalian eh ha, subsidi ini patut bagi pada orang miskin bukan begitu ya orang miskin dapat sikit dibandingkan orang kaya dalam subsidi minyak. Orang kaya bawa Mercedes, orang kaya bawa BMW. Bukan satu, bukan dua. Orang kaya ada kereta yang begitu banyak, ada lori dan sebagainya. Mereka dapat subsidi yang lebih daripada subsidi minyak. Sedangkan orang yang miskin hanya bawa kereta kecil, orang miskin hanya bawa motosikal kecil yang menggunakan minyak yang sedikit. Oleh kerana itu, subsidi minyak menguntungkan lebih pada orang kaya daripada orang miskin walhal patut subsidi lebih orang miskin daripada orang kaya itu subsidi bodoh nama tuan-tuan oleh kerana itu kita berhentikan subsidi itu Kerana subsidi itu adalah subsidi yang tersasar Bukan subsidi yang bersasar Kita menggunakan sekarang ini Ialah subsidi yang bersasar Ataupun dalam bahasa Inggeris Targeted Subsidi Itu dah tajuk lain Nanya itu apa Tapi saudara tak menegur pun saya Ini saya tak tengok pun nota yang dibagi pada saya ni apalah nota ni Biarlah Yalah. Uh, ke tepi ya apa yang penting ialah apa yang ingin saya sampaikan kepada tuan-puan kalau seorang cikgu bahasa Inggeris boleh menjadi orang yang paling kaya di negara China 1300 uh, juta orang penduduk 1.3 bilion di negara China ini kan pula yang bukan cikgu yang ada di hadapan saya ini tentu boleh menjadi Jack Ma nombor 1, nombor 2, nombor 3 di Malaysia Insya Allah mudah-mudahan tuan-tuan dan perempuan saya doakan, saya doakan selamat maju jaya dan teruslah mencari ilmu perniagaan terkini dan untuk masa depan iaitu e-commerce dan juga e-dagang Terima kasih Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh